So, apa jadi kenapa orang kadang tak bahagia? Kita sambung lagi isu kenapa orang kadang tak bahagia. Orang tak bahagia sebab yang lain. Dah banyak nombor ni, dah 34,500 yang ni panjang ni. Ya, 35 lebih kurang ialah sebab terlalu sibuk. We are too busy with so many things. Kita terlalu sibuk. Orang yang terlalu sibuk kadang tak ada masa untuk menghargai, menghayati, appreciate apa yang dia ada, maka dia tak dapat kebahagiaan. Bila orang tanya, kau okey ke? Happy ke? Aku tak sempat nak fikir ni happy tak happy, tapi aku sekarang sibuk ni, sibuk. Orang sibuk sangat, dia tak tahu. Di ujung pangkal dia tak tahu sama ada dia bahagia tak bahagia. Tapi biasanya orang sibuk sangat, terlalu banyak benda yang dibuat sampai tak ada masa untuk menghargai, appreciate ataupun kata tu menghayati setiap apa yang dia capai ataupun apa yang dia dapat. So terlalu sibuk ni ada 2-3 sebab. Satu ialah very poor time management, pengurusan masa yang sangat tak bagus. Kedua 3 sebab lah. Keduanya memang betul-betul banyak tanggungjawab. Contohnya ibu tunggal, anak 9 orang. Ini kisah benar. Jadi dia sangat sibuk, memang sibuk nak cari rezeki, nak mengurus anak-anak dan sebagainya. Tak ada masa untuk fikir pun untuk bahagia tak bahagia. Yang ketiganya, kenapa kita tak terlampau sibuk? Dia gagal mengurus diri, mengurus masa, mengurus masalah, mengurus diri. Masalah memang ada, kerja memang banyak, yang tak dapat diatasi. Itu sebabkan kita terlalu sibuk, dan orang terlalu sibuk dia tak boleh appreciate all the the niceties of the world, the finer things in life. Orang yang sibuk sangat, dia tak ada masa nak tengok walau cantiknya bunga depan rumah dia. Dia tak perasan pun. Kalau dia boleh appreciate bunga, lah cantiknya, bahagianya. Isteri cantik pun tak perasan. Isteri cantik tak perasan. Mungkin sebab mungkin dia cuma mata tak tukar. Jadi kabur, kabur. Katarak tebal. Ada lain dia perasan. Mungkin tak perasan. Itulah. Yang dia lah. Anaknya dah pandai berjalan, dia tak perasan. Anaknya dah mula bercakap 4-5 patah perkataan, perkataan-perkataan yang sangat unik. Dia tak perasan sebab sibuk sangat. Ini berlakulah zaman sekarang dan daripada zaman dulu sampai sekarang. Tapi sekarang apatah lagi. So dia kadang susah nak bahagia. Padahal dengar the baby tatters, cakap baby itu sangat bahagia untuk orang-orang yang ada masa untuk appreciate. Itu sebabnya bak kata seorang pujangga, love is spell, kita mengeja love is S-T-I-M-E. Love is T-I-M-E, beri masa. Sayang itu maksudnya memberi masa pada orang yang disayangi. Bagi masa untuk mendengar, untuk meneliti, untuk appreciate, untuk whatever lah, itu masa. Kadang kita tak ada masa sebab terlampau sibuk. Jadi kita cakap sayang tapi tak dapat mempamerkan sayang. Cakap suka tapi tak dapat ada masa untuk mempamerkan suka. Jadi akhirnya apa yang patut membawa kebahagiaan kepada kehidupan, benda-benda yang the finer things in life, benda-benda yang Allah bagikan tapi dia tak dapat nampak, tak dapat menghargai, tak dapat appreciate because of terlampau busy. Watch out, Jadi kita kena urus diri, urus masa, agihkan, membagikan masa, delegasikan tugas-tugas yang sewajarnya. Ada ibu yang terlampau efisien, dia buat semua, sampai anak-anaknya yang dah tingkatan 3, tingkatan 5 pun tidak diberikan tanggungjawab sebab tak apa-apa kau belajar, biar mak buat. Dia punya kasih sayang, tapi kasih sayang kadang tidak bertempat. Akhirnya anak-anak akan rosak, akan jadi manja, akan jadi anak-anak yang sport, sport. Jadi tak tahu nak buat kerja bila masa yang wajar mereka bertanggungjawab. Ini kadang-kadang itulah, jadi ibu tu sangka dia bahagia dengan memberikan semua kesungguhan, efforts dan apa yang patut diberikan, dengan daya upaya yang termampu, tapi rupanya itu satu kesilapan, artinya mengurus diri tak betul, mengurus masa tak betul, delegasi tak ada. Akhirnya ramai pihak yang at the end of the story, at the end of the day akan sengsara, tidak dapat kebahagiaan yang sewajarnya. Itu masalah sibuk, so be careful. Orang yang pandai, dia tak nampak macam sibuk tapi banyak benda yang siap. Orang yang tak berapa pandai, dia kulu kira tapi tak ada apa yang siap, sebab tak pandai mengurus diri, tak pandai mengurus masa, tak pandai mengurus keadaan. Sebenarnya mengurus masa ialah mengurus nyawa.
yang masa yang kita ada ialah nyawa kita yang masih tinggal dalam dunia ini. So be careful. Mengurus masa bermaksud mengurus nyawa. Tapi kalau kita sebut mengurus masa, dia tak nampak dia punya value atau nilai ataupun pentingnya. Mengurus masa biasalah, masa banyak ya. Bulan puasa kan banyak masa. Tapi kalau kita masa yang tinggal itulah nyawa kita yang masih tinggal di dunia ini. Mengurus nyawa berbanding dengan mengurus masa, mengurus nyawa. Jadi nampak penting ya. So kita ingat, so our time left in this world is our life, our nyawa. Ya. Okey, 36. Yang ke-37. Ini pun satu benda yang ramai orang oleh kerana gagal mengurus masa, sibuk, dia tak cukup tidur, tak cukup rehat. Especially tak cukup tidur. Jadi orang yang ada masalah tak cukup tidur biasanya susah nak bahagia. Itu sebabnya kita kena cari jalan untuk cukup tidur. Nabi SAW tidur sekitar 2 jam waktu malam, sekitar 10-15 minit waktu siang. Yang disebut qailullah. Tidur Nabi 10-15 minit waktu siang sebelum zuhur, itu sangat-sangat hebat dari kajian sains. Barang siapa yang tidur 10-15 minit sebelum zuhur, yang they call it the power sleep, ya, beauty sleep, itu akan menyebabkan prestasi waktu petang hebat, prestasi waktu malam hebat, mudah nak bangun tahajud just because tidur 15 minit waktu tengah hari. Qailullah, the power of qailullah. Orang sains telah membuktikan. Sains juga membuktikan bahawa manusia perlukan minimum 2 jam 20 minit untuk sehat. 2 jam 20 minit yang berkualiti tinggi. Jadi Nabi telah membuktikan itu benar. Nabi tidur sepanjang hayat, Nabi umur 40 sampai wafat, ambil tidur 2 jam 10 minit sehari. Dan Nabi tak pernah menguap seumur hidup. Itu mukjizat Nabi. Ya. So kita ikut sains. Orang yang dewasa itu 25 ke atas perlukan sekitar 6 jam ke atas. Pada dasarnya itu benar untuk orang yang tak faham. Untuk orang yang telah terbiasa begitu, betul lah tu. Sebab mereka terbiasa. Tapi untuk kita yang benar-benar faham, kalau Nabi tidur 2 jam 10 minit, kita 4 jam 10 minit lebih nice. Ya? Dengan syarat kita tidur mengiring ke kanan. Saya dah sebut banyak kali. Tidur mengiring ke kanan, kesannya 200% lebih nyenyak, berkualiti berbanding tidur terlentang. Tidur mengiring ke kanan ikut sunnah, ya, dia punya kualiti boleh Google untuk dapat maklumat, ya. Dia kualiti tidur itu 200%, ya. 2 kali ganda, 200% lebih nyenyak, lebih berkualiti berbanding tidur terlentang. So kalau tidur terlentang 6 hingga 8 jam, tidur mengiring ke kanan 3 hingga 4 jam is equivalent. Jadi kalau dapat tidur pukul 1 ya, pagi, bangun 5 pagi, super. Dah dapat 4 jam. Dengan syarat tidur mengiring ke kanan. Jadi kesannya macam tidur 8 jam terlentang. Itu satu cara. Yang keduanya ialah tidur yang benar-benar deep sleep. Tidur ni ada 4 tahap. Tahap 1, tahap 2, tahap 3, tahap 4. Macam nak tahu tahap tidur kita? Cuba cek. Ingat tak mimpi kamu malam tadi? Bila kita tak ingat, aku tak mimpi apa-apa malam tadi, itu tanya kita tidur di tahap 4. Tahap 4, semua orang bermimpi tiap malam. Bukan satu mimpi, banyak mimpi. Tapi kalau tahap 4 kita tak ingat. Tahap 3, aku rasa aku mimpi tapi tak ingat apa-apa. Itu tahap 3. Aku rasa aku mimpi tapi tak ingat apa-apa. Tahap 3. Tahap 2, aku ingat aku mimpi macam aku pergi, macam dia bela-bela. Itu tahap 2. Tahap 1, aku benar-benar aku jumpa dia, aku salam, aku nampak dia punya baju warna merah, warna hijau. Itu mimpi tahap 1. Tetapi be careful, kata pakar yang mengkaji, kalau kita mimpi tengok warna, kita ada masalah stres, masalah kejiwaan kalau kita nampak warna dalam mimpi kita. Sebab orang yang normal, kononnya, ini ikut kajian, orang yang sihat dia tak nampak warna, dia nampak hitam putih dalam mimpinya. Jadi kalau kita mimpi, aku nampak dia pakai seluar, pakai kot tapi tak ingat warna apa, ada harapan kita dalam keadaan yang normal, yang tidak stres, tidak ada masalah kejiwaan. Tapi kalau nampak sari dia hijau, ya, sari nampak sari pakai baju hijau, ya, gelang dia kuning, lepas tu cincin dia merah-merah, that means something. Kita ada masalah stres atau kejiwaan, kata pakar yang mengkaji. Okey, so bersyukurlah orang yang tidur tapi tak ingat mimpinya. That means stage 4, sangat nyenyak tidurnya. So malam tadi abah tak ingat mimpi apa pun. Stage 4, tak ingat mimpi. Sebab bukti oleh sains, kita memang ada hadis yang berkaitan, kita sebenarnya banyak mimpi tiap malam.
ya tiap malam sampai ada orang kata sampai 100 mimpi ya, episod-episod yang berbeza-beza. Iya. Alright, itu nomor 37 lebih kurang ya.